Jom belajar matematik bersama Cikgu Farah. Okey, para pelajar, untuk kali ini Cikgu akan tunjukkan bagaimanakah cara untuk menjawab soalan kertas 1 bagi tajuk asas nombor. Okey, jadi para pelajar, sila rujuk soalan yang ke-7. Okey, saya tunjukkan contoh kalau kita nak tukarkan asas nombor kepada satu asas nombor yang lain. Okey, jika dilihat pada soalan yang ke-7, tukarkan satu sifar-sifar, satu-satu sifar asas 2 kepada satu nombor dalam asas 8. Jadi, untuk yang pertama kali menggunakan kalkulator, okey, para pelajar boleh tekan mode. Okey, tekan mode sekali, dua kali sehingga pelajar jumpa perkataan base. Ini bergantung pada kalkulator masing-masing. Okey. Okey, bila pelajar dah jumpa base, pelajar tekan nombor 3. Okey. Dan di sini para pelajar boleh perhatikan. Di sini ada muncul huruf D. D maksudnya adalah deka, iaitu asas 10. Okey. Kalau kita nak tukar asas, kita tekan, okey. Kalau pelajar perhatikan di sini ada oct, ada bin, ada hex, ada dec. Okey, di atas simbol kuasa 2 ni ada dec. Atas simbol depan ke atas ni ada hex. Jadi cikgu tekan. Okey, secara automatik, okey, huruf di sini berubah jadi h. Okey, hex ni adalah asas 16 dan bila kita tekan log, okey, dia akan berubah menjadi b, iaitu binary asas 2. Dan bila kita tekan ln, dia akan berubah jadi huruf O, iaitu okta, asas 8. Jadi, macam mana kita nak masukkan nombor tadi? Okey, pelajar pilih log, okay, B, sebab kita nak masukkan nombor asas 2 tadi, ikut soalan. Jadi, saya tekan 1, sifar, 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 1, 1, sifar. Okey, ini saya tekan sama dengan, supaya menunjukkan nombor tadi merupakan asas 2. Okey. Untuk step yang seterusnya, kita nak tukarkan menjadi asas 8. Okey, pelajar cuma tekan ln ataupun yang okta tadi kan. Tekan ln dan kita terus dapat jawapan. Okey, 206 asas 8. Jadi, jawapan untuk soalan yang ke-7 ialah C, 206 asas 8. Okey, baiklah. Kita cuba jawab soalan yang melibatkan operasi pula. Okey, sila rujuk pada soalan 4. Kita ada 11,001 asas 2 tolak 1,110 asas 2. Jadi, macam mana kita nak selesaikan soalan ni dengan menggunakan kalkulator? Sama macam step yang tadi cikgu dah ajar, tekan mode hingga jumpa perkataan base. Okey, jadi pelajar tekan nombor 3 dan masukkan asasnya. Kalau ini adalah asas 2, jadi pelajar perlu pilih perkataan bin. Jadi tekan log. Okey. Okey, seterusnya kita akan masukkan nilai tadi. 1, 1, sifar, sifar 1. Okey, kita akan tekan sama dengan tekan tolak. 1, 1, 1, sifar. Okey, dah terus dapat jawapan, iaitu 1011 ataupun 1 sifar, 1, 1 asas 2. Ini menunjukkan jawapan bagi soalan yang ke-4 ialah C. Okey, kaedah ini boleh digunapakai jika operasi melibatkan asas yang sama sahaja. Okey, jadi itu sahaja untuk pelajaran kita hari ini. InsyaAllah jumpa lagi dalam siri yang akan datang. Okay. Bye!